Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Pulau Gungkanjima yang juga dikenali sebagai Pulau Hashima adalah sebuah pulau kecil yang terletak kira-kira 15 km dari daratan dalam daerah Nagasaki, Jepun. Pulau ini menjadi terkenal kerana struktur bangunannya yang unik menyerupai kapal perang sehingga memperoleh gelaran Gungkanjima yang bermaksud Pulau Kapal Perang. Dari jauh, pandangan pertama pulau ini memang menakjubkan kerana deretan bangunan konkrit bertingkat yang kelihatan seperti kubu terapung di tengah laut. Namun, pulau kecil ini dengan panjang hanya 480 80 meter dan lebar 160 meter tersimpan sejarah yang penuh dengan cerita kehidupan manusia, kejayaan industri serta kesedihan akibat pengabaian dan kontroversi sejarah. Sejarah Gunungkanjima bermula pada penghujung zaman Edo apabila arang batu ditemui di pulau tersebut. Walau bagaimanapun, perkembangannya melonjak secara drastik selepas tahun 1890 apabila ia dibeli oleh Mitsubishi Corporation. Pulau ini kemudiannya menjadi pusat perlombongan arang batu bawah laut yang beroperasi dengan gigih mengeluarkan sumber tenaga yang penting untuk memacu revolusi industri Jepun. Untuk menampung ribuan pekerja dan keluarga mereka, Mitsubishi membina pangsa puri konkrit bertingkat yang unik yang mana salah satunya dikatakan merupakan bangunan konkrit bertetulang tinggi yang pertama di Jepun. Pada kemuncaknya sekitar tahun 1959, Gunkanjima mencatatkan seramai 5,259 penduduk. Bayangkan di atas pulau sekecil 6.3 hektar, ia mencapai kepadatan penduduk tertinggi yang pernah direkod di dunia pada masa itu. Kehidupan di pulau itu adalah serba lengkap. Ia seperti sebuah komuniti berdikari walaupun berada di tengah laut. Penduduknya hidup di bangunan konkrit bertingkat yang dibina khas untuk menahan taufan yang kerap melanda di kawasan tersebut. Bangunan ini bukan sekadar tempat tinggal. Pulau ini lengkap dengan kemudahan seperti sekolah, hospital dan taman permainan. Semua ini wujud di atas sebuah pulau yang pada asalnya hanyalah batu karang yang diperbesar dengan penambakan. Namun kemakmuran ini tidak bertahan lama. Pada tahun 1960-an, tumpuan Jepun beralih daripada arang batu kepada petroleum sebagai sumber tenaga utama. Permintaan terhadap arang batu merosot dengan cepat menyebabkan tambang di pulau itu menjadi tidak menguntungkan. Pada tahun 1974, operasi perlombongan arang batu dihentikan kerana sumber arang hampir habis. Tanpa pekerjaan dan sumber pendapatan, penduduk pulau ini terpaksa dipindahkan meninggalkan bangunan konkrit yang megah namun sunyi. Mereka meninggalkan segala-galanya perabot, peralatan rumah dan barang peribadi. Sejak itu, Pulau Gungkanjima dibiarkan kosong, dimamah oleh hakisan laut, angin kencang dan cuaca buruk yang kemudian menjadi pulau terbiar yang menarik perhatian pelancong, penyelidik sejarah dan penggemar tempat-tempat seram atau Ghost Island. Bangunan yang kelihatan usang dan runtuh di beberapa bahagian memberikan gambaran dramatik tentang masa lalu yang sibuk tetapi kini hilang. Walaupun Gungkanjima merupakan lambang kejayaan industri moden Jepun, ia dia juga menjadi saksi bisu kepada sejarah yang menyakitkan dan juga gelap ketika Perang Dunia Kedua meletus tahanan Perang Jepun menjadi buruh paksa dihantar ke pulau ini dan dikerah untuk mencari arang batu bagi keperluan Perang Jepun kebanyakan tahanan perang adalah rakyat Korea Selatan dan China ada dua kategori pekerja di pulau ini satu pekerja Jepun yang mendapat layanan yang baik dan tinggal di pangsepuri serta dapat menikmati lebih banyak kemudahan yang disediakan namun layanan itu tidak diterima oleh pekerja buruh paksa dari Korea Selatan dan China, rakyat Korea dan China yang ditahan dalam perang telah dibawa ke pulau ini dan dipaksa menjadi pekerja buruh dengan layanan yang kejam. Mereka didiskriminasi dan tinggal di tapak yang lusuh dan berbahaya. Jika anda pernah menonton filem Korea Selatan berjudul The Battleship Island yang diterbitkan pada tahun 2017 dibintangi pelakon popular Song Joong Ki berkisar tentang buruh paksa Korea Selatan yang cuba melarikan diri dari pulau tersebut sedikit sebanyak boleh dijadikan gambaran bagaimana kehidupan buruh paksa di situ pada zaman dahulu dicatatkan antara tahun 1910 sehingga 1945 sekitar 500 hingga 800 pekerja Korea bekerja di lombong arang batu pulau ini sejarah pahit yang tersembunyi di pulau ini hanya terbongkar pada tahun 1983 ketika Siu Jung Woo, salah seorang bekas pekerja di pulau itu, menceritakan penderitaan yang dilaluinya. Menurut Siung Jung Woo, yang dipaksa bekerja di pulau itu ketika berusia 14 tahun, ramai pekerja mati lemas ketika cuba melarikan diri dari pulau tersebut. Tidak kurang juga yang membunuh diri kerana tidak tahan dengan kehidupan di situ. Pekerja harus berbaring untuk menggali arang batu pada jarak hanya 50 cm di atas hidung mereka. Ramai yang maut akibat kemalangan di lombong. Ada yang mati kerana tertimbus, sesak nafas, tidak cukup makan dan pekerja yang sudah tidak bernyawa akan dibakar di Pulau Nakanoshima. Dianggarkan dari tahun 1930 sehingga tamat perang dunia kedua, sekitar 1300 pekerja kerahan telah mati di pulau tersebut. Isu ini menimbulkan kontroversi apabila negara Korea Selatan dan China membantah dengan status Pulau Gunkanjima yang diiktiraf sebagai tapak warisan dunia UNESCO pada tahun 2015. Sebagai sebahagian daripada tapak revolusi perindustrian Meiji Jepun, walaupun Jepun berjanji untuk mengakui sejarah buruh paksa ini dalam pameran rasmi, beberapa pihak berpendapat usaha tersebut masih tidak mencukupi. Kontroversi ini menunjukkan bahawa di sebalik simbol kejayaan industri terdapat kisah penderitaan yang tidak boleh dilupakan. Selepas 35 tahun ditutup kepada umum, Gunung Kanjima dibuka semula untuk pelancongan pada tahun 2009. Namun, perlu diingatkan bahawa akses ke pulau adalah sangat terhad atas sebab keselamatan kerana struktur bangunan yang usang dan risiko keruntuhan. Pelancong tidak dibenarkan meneroka pulau secara bersendirian. Semua pengunjung wajib menyertai lawatan berpandu yang dikendalikan oleh operator pelancongan berlesen. Malah, lawatan sering dibatalkan pada hari-hari yang dilanda cuaca buruk kerana perairan di sekeliling Nagasaki terkenal dengan ombak yang tinggi dan angin kencang. Jika anda merancang untuk melawatnya adalah penting untuk membuat tempahan awal dan bersedia untuk pembatalan yang tidak dijangka. Walaupun begitu, akses ke beberapa kawasan pulau adalah terhad kerana struktur bangunan yang tidak stabil dan risiko keselamatan. Lawatan ini membolehkan pelancong melihat secara dekat sisa-sisa bangunan industri menelusuri lorong-lorong sempit yang pernah menjadi tempat tinggal ribuan orang dan merasai suasana sunyi yang kontras dengan kesibukan dahulu. Untuk mereka yang ingin mengetahui lebih lanjut mengenai sejarah dan lawatan ke pulau ini, laman web rasmi Gunkanjima Excursion menyediakan maklumat lengkap tentang jadual lawatan, harga tiket dan panduan keselamatan. Dari jauh ia kelihatan seperti kapal perang terapung, tetapi jika dilawati, ia menceritakan kisah manusia yang berjuang untuk hidup kemudian ditinggalkan begitu sahaja. Pulau ini mengingatkan kita bahawa di sebalik kemegahan struktur dan pencapaian manusia ada juga sejarah yang perlu diingati dan dihormati bagi sesiapa yang menyukai sejarah, fotografi atau hanya ingin merasai pengalaman menyusuri Pulau Terbiar yang penuh misteri, Pulau Gungkanjima adalah destinasi yang unik dan penuh pengajaran. Sekian.